昨天晚上说了怕你不明白吗？明白？会 OK 吗 ？OK 吗 ？OK 吗 ？OK 吗 ？OK 吗？比赛，过来，你走。李厂 ，OK。李厂，等一下，刚才这就来，我就来。OK。Ada masalah tentang pendidikan moral? Boleh tanya guru sekarang? Ini sesi yang lo. Ali melibatkan masalah bendera Korea. Apa nilai yang patut dia mengamalkan? Jujur itu sebuah negara ya? Harga diri Lucu ni, itu dia pergi tolak. Kau pun juga pergi tolak. Ni kan Ali Ali patut mengamalkan nilai bertanggungjawab. Cuma, kamu tahu itu dari mana? Tolak itu dari mana? Bertanggungjawab. Atau Ali patut mengamalkan nilai amanah. Tolong aku tak jatuh lah. Kau tu ni ada yang Yang siap lah kata kunci. Mereka siap lah cuma penuh. Ini tak nak? Tidak. Bici mana tu? And why? For our left side? area 你们可以用过 integrate 拿这些东西装进去放进去再打个可升点上这个可升就是答案了或者你们可以直接找他的 normal line 找他的那个 coordinate 等多少再点上他的可升现在我们两个可升两个安装一可升一可升可以送吗可以如果像我两个一颗针，两个安东可以中吗？可以，听我们说。Therefore， 我们看 integrate 这个东西，这条线就等于这条线的东西。我们用这个一颗针，说今天加的一颗针啊，这里面一颗针，还有前面那个有四分啊，没有四分我念啊。